Baik, pelajar, kita masuk bab kedua hari ini iaitu 2.1 faktor faktor perdana dan faktor sepunya terbesar FSTB. Ini adalah standar kandungan dan standar pembelajaran. Okey, sebelum tu kita lihat apa maksud faktor. Faktor bagi suatu nombor ialah nombor bulat yang boleh membahagikan nombor itu dengan tepat. Contoh, katakan nombor 12 ini. 12 boleh dibahagi tepat dengan 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Jadi, maka kita kata faktor-faktor bagi 12 ialah 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Maksudnya nombor bulat di sini, okey, kita nombor bulat yang boleh membahagikan nombor itu dengan tepatlah. Dan satu dan nombor itu sendiri adalah faktor kepada sebarang nombor yang diberi. Faktor ini nombor satu ini adalah satu, nombor satu ini adalah faktor bagi semua nombor. Satu adalah faktor bagi semua nombor bulat. Contoh kita nak cari, di sini ada satu contoh, senaraikan semua faktor bagi 12. Ada dua kaedah untuk mencari faktor-faktor bagi 12. Kaedah pertama, kita guna kaedah bahagi dan kaedah kedua, kita guna kaedah darab. Ini kaedah bahagi. Macam mana kita cari jawapan? Awak ambil nombor 12, ini nombor 12. Awak bahagi dengan, kita mula dengan nombor yang pertama, 12. Kita bahagi dengan 1. Ambil 12. 12 bahagi 1. Dapat jawapan 12. Kemudian, 12 bahagi dengan 2. Dapat jawapan 6. 12 bahagi 3. Dapat jawapan 4. 12 bahagi 4. Jawapannya adalah 3. Dan 12 bahagi 5. Oleh sebab 12 tak dapat bahagi dengan 5. Kenapa? Sebab kita dapat jawapan nombor perpuluhan. 12 tak dapat bahagi dengan 5. Jadi kita tak tulis jawapan sini. Jalan kerja tak payah. Ini tak payah. Ini tak perlu. Kita sambung. 12 bahagi dengan 6. 12 bahagi 6 dapat jawapan 2. 12 tak boleh bahagi dengan 7. Tak dapat bahagi dengan 7. 12 tak dapat bahagi dengan 8. 12 pun tak boleh bahagi dengan 9. 12 bahagi 10 pun tak boleh. 12 bahagi 11 pun tak boleh. Dan akhir sekali 12 bahagi dengan 12 dapat jawapan 1. Nombor yang saya saya tulis dengan pen. Ini nombor yang berwarna merah. Nombor yang berwarna merah iaitu 12, 6, 1, 4, 3, 2, 1, semua nombor ini adalah faktor-faktor bagi 12. Nombor yang cikgu highlight guna warna merah adalah faktor-faktor bagi 12. Ini kaedah bahagi. Maksudnya kamu ambil nombor 12 ini, bahagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Awak cuba bahagi. Bahagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Dan awak dapat faktor-faktornya hanya ada 6 sahaja. Ada 6 faktor iaitu 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Kita senaraikan di sini faktor-faktor 12 ada 6 sahaja. Kemungkinan mungkin ada pelajar dia suka guna kaedah darab. Ini kaedah bahagi. Kaedah bahagi lebih sesuai untuk pelajar yang lemah sikit, lemah sifil. Dia lemah sifil, dia boleh guna kalkulator tekan. Awak kalau lemah sifil, awak guna kalkulator tekan ialah 12 bahagi 1. Oh, dapat 12. 12 bahagi 2, dapat 6. 12 bahagi 3, dapat 4. 12 bahagi 4, dapat 3. 12 bahagi 5. 12 tak boleh bahagi 5. Kita skip. Skip. 12 bahagi 6, dapat 2. 12 bahagi 7. 12 tak boleh bahagi 7, skip. 12 tak boleh bahagi 8, awak skip saja. 12 bahagi 9, tak dapat bahagi, skip. Sampai sehingga 12 bahagi 12. Dapat jawapan 1. Jadi, kita terus dapat jawapan. Ada setengah pelajar dia suka guna kaedah darab. Ini contoh kaedah darab. Di sini. Maksudnya, apa nombor yang kita darab akan dapat 12. Ini kaedah darab lah. Apa nombor yang kita darabkan akan dapat 12. Contoh. Apa darab pun dapat 12.
1 darab 12 ialah 12. Kemudian 2 darab 6 ialah 12 dan 3 darab 4 ialah 12. Jadi faktor-faktor bagi 12 hanya ada 6 di sini. Nombor yang awak nampak ni 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Jadi ini faktor-faktor bagi 12. So ini kaedah mencari faktor. Seterusnya ini nombor perdana. Awak belajar ni di sekolah rendah, nombor perdana ialah nombor bulat yang hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri dan nombor satu. Dan nombor perdana mempunyai hanya dua pembahagi, iaitu dirinya sendiri dan juga nombor satu. Nombor perdana terkecil ialah nombor dua. Nombor perdana yang terkecil adalah dua dan satu-satunya nombor genap. Nombor perdana biasanya nombor ganjil, kecuali nombor dua. Nombor dua ialah nombor genap. Oh, tengok contoh. Ini contoh nombor perdana dalam lingkungan 100. Warna hijau ni, nombor-nombor yang di-highlight dengan warna hijau adalah nombor perdana lah. Ini 2, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37 dan seterusnya. Semua nombor yang awak nampak yang warna hijau, yang di kotak hijau ni semuanya nombor perdana. Kenapa? Sebab semua nombor ini hanya boleh bagi dengan dirinya sendiri. Maksudnya, contoh saya ambil nombor 7. 7 ni 7, dia tak boleh bagi dengan nombor-nombor yang lain. 7 ni hanya boleh bagi dengan dirinya sendiri, iaitu 7 lah. Kalau dia nak bagi dengan nombor 2, tak dapat bagi. Nak bagi dengan 3 tak boleh, bagi 5 pun tak boleh, bagi 6 pun tak boleh. Jadi, hanya boleh bagi dengan 7. Jadi, 7 ialah nombor perdana. 8. 8 bukan nombor perdana kerana 8 boleh bagi dengan 2. Yang ni 9. Oh, yang ni bukan nombor perdana. Ni bukan nombor perdana. Kenapa? Sebab 9 boleh bagi dengan 3. 9 bukan nombor perdana pelajar. 9 boleh bagi dengan 3. Jadi 9 bukan nombor perdana. Ni 11 nombor perdana, 13 nombor perdana, 17 nombor perdana. Kenapa 15 bukan nombor perdana pelajar? Sebab 15 kita boleh bahagi nombor 15 ini dengan 3. Oh, boleh bahagi dengan 3 dan juga boleh bahagi dengan 5. Lepas tu kita semak. Kenapa 21 bukan nombor perdana? Sebab 21 boleh bahagi dengan 7. 21 boleh bahagi dengan 3. Biasanya nombor perdana ni nombor ganjil lah, nombor ganjil lah. Kecuali 2. 2 ialah nombor genap. So, nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh bagi dengan dirinya sendiri ya, belajar. Okay, so seterusnya kita lihat faktor perdana. Kenapa kita kena tahu nombor perdana? Kalau tak tahu nombor perdana, awak tak boleh cari faktor perdana. Faktor-faktor perdana. Faktor perdana ialah faktor yang terdiri daripada nombor perdana. Faktor-faktor yang terdiri daripada nombor perdana. Contoh. Kita ada nombor 18. Jadi awak cari faktor-faktor bagi 18. Kita senaraikan faktor-faktor bagi 18. Macam mana nak cari faktor-faktor bagi 18? Kalau awak guna kaedah bahagi. Okey, faktor-faktor bagi 18. Kita cari faktor bagi 18. Kalau saya guna kaedah bahagi, kita ambil 18 bahagi dengan 1. Dapat jawapan 18. 18 bahagi dengan 2. Dapat jawapan 9. 18 bahagi 3 ialah 6. 18 bagi 4. Boleh tak pelajar? Boleh tak 18 bagi 4? Boleh tak? 18 bagi 4? Hello? Dengar tak suara saya belajar? 18 boleh tak bahagi dengan 4?
boleh. Ya, tak boleh. Ha, okey. Okey, jadi 18 tak boleh bagi 4. Kita skip. Sambung 18 bagi 5. Tak boleh. 18 bagi 6. 18 boleh bagi dengan 6. Betul tak? Jadi, kita dapat jawapan 3. 18 bagi 7. Tak boleh. Tak dapat bagi sebab ada nombor perpuluhan. 18 bagi 8. Tak boleh. 18 bagi 9. Oh, boleh bahagi ya. 18 bagi 9 ialah 2. 18 bagi 10. Tak dapat bahagi. 18 bagi 11. Tak boleh. 18 bagi 12. Tak boleh. Lepas tu kita terus kepada 18 bahagi dengan 18. Dapat jawapan 1. Jadi, faktor-faktor bagi 18 ialah 1, 2, 3, 6, 9 dan 18. Ataupun 18, 9, 6, 3, 2, 1. Kalau awak tak suka guna kaedah bahagi, awak boleh guna kaedah darab. Faktor bagi 18, kita cari faktor bagi 18 guna kaedah darab. Apa nombor, apa darab, apa ialah 18? 1 darab 18 sama dengan 18. 2 darab 9 ialah 18. 3 darab 6 ialah 18. Jadi, ni jawapannya 1, 2, 3, 6, 9 dan 18. Faktor-faktor bagi 18 ialah 1, 2, 3, 6 dan 9, 9 dan 18. Jadi, saya senaraikan semua faktor bagi 18 di sini. Lepas tu, tunggu sekejap. Okey. Lepas tu, daripada semua faktor-faktor di sini, kita sudah senaraikan faktor-faktor bagi 18. Daripada faktor-faktor yang ada di sini, mana satu ialah nombor perdana? Nombor perdana. Mana satu ialah nombor perdana? Nombor perdana ini kan 2 lagi 3. 3. Ya. Nombor perdana ialah nombor yang hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Jadi faktor perdana ialah 2 dan 3. Ini cara mencari jawapan, cara mencari faktor perdana. Okey. Okey, kita sambung. Ha, cikgu laju ha. Ya. Ini faktor sepunya dan faktor sepunya terbesar. Kita lihat faktor sepunya dahulu. Faktor sepunya. Faktor sepunya ialah faktor yang sama untuk 2 atau 3 atau lebih nombor bulat. Contoh, kita cari faktor sepunya bagi 15 dan 21. Di sini ada nombor 15 dan nombor 21. Mula-mula awak kena cari faktor-faktor bagi 15. Kemudian cari faktor-faktor bagi 21. Awak senaraikan macam tadi. Buat macam tadi awak senaraikan faktor-faktor bagi 15. Kemudian senaraikan faktor-faktor bagi 21. Dan akhir sekali cari faktor sepunya. Maksudnya faktor-faktor yang sama. Sama. So, cikgu tunjuk. Okey, cikgu ajar step by step. Mula-mula kita cari. Di sini soalan kata, cari faktor sepunya bagi 15 dan 21. Jadi kita cari faktor-faktor bagi 15. Faktor, okey, saya tulis. Faktor-faktor bagi 15. Mula-mula awak cari faktor-faktor bagi 15. Saya guna kaedah darab. 1 darab 15 ialah 15. Lepas tu 3 darab 5 ialah 15. Ini faktor-faktor bagi 15 ada 4 nombor sahaja iaitu 1, 3, 5 dan 15. Seterusnya kita cari faktor-faktor bagi 21. Iaitu 1 darab 21. Lepas tu 3 darab 7. Faktor-faktor bagi 21 ialah 1, 3, 7, 21. Kalau awak tak suka guna kaedah darab, mungkin ada pelajar dia lemah sifir. Cikgu saya tak tahulah. Tak apa, awak guna kaedah bahagilah.
Macam mana bahagi? Awak ambil 15, tekan kalkulator saja, tekan 15 bahagi 15 ialah 1. 15 bahagi 2, oh tak boleh. 15 bahagi 3, oh boleh. Jadi, beri jawapan 5. 15 bahagi 4, tak boleh bahagi. 15 bahagi 5, tak boleh bahagi. Oh, 15 bahagi 6, tak boleh. 15, okey, tadi bolehlah. 15 bahagi 5, sorry. 15 bahagi 5, 3. 15 bahagi 4, tak boleh. 15 bahagi 6, tak boleh bahagi. 15 bahagi 7, tak boleh bahagi. 15 bahagi 8, tak boleh. 15 bahagi 9, tak boleh. Bahagi 10, tak boleh. Bahagi 11 pun tak boleh. Bahagi dengan 12 pun tak boleh. Okey, jadi akhir sekali 15 bahagi dengan 15. Dapat 1. Jadi, faktor-faktor bahagi 15 ialah 1, 3, 5 dan 15. 15 bahagi. Sini dah tulis lah. Tadi saya dah tulis. Okey, so 15 bahagi 1. Tadi di sini 1. Tak apa, sini 1 lah. Okey. Kalau awak guna kaedah bahagi, cari faktor-faktor 21. Kamu buat macam tadi, tekan kalkulator, tekan 21 bahagi 1. Dapat 21. 21 bahagi 2, tak boleh bahagi. 21 bahagi 3, dapat jawapan 7. 21 bahagi 4, tak boleh bahagi. 21 bahagi 5, tak boleh. 21 bahagi dengan 6, tak boleh. 21 bahagi 7, dapat jawapan 3. 21 bahagi 8, tak boleh. Tak boleh bahagi. 21 bahagi 9, tak boleh. Bahagi 10, tak boleh. Bahagi 11 pun tak boleh. Bahagi 12 pun tak boleh. Bahagi dengan semua nombor tak boleh. Lepas tu dia hanya boleh bahagi dengan dirinya sendiri 21. Jadi jawapan 1, 1. Jadi faktor-faktor bagi 21 ialah 1, 3, 7, 21. Cikgu sudah senaraikan di sini. Faktor-faktor bagi 15. 1, 3, 5, 15. Faktor-faktor bagi 21 ialah 1, 3, 7, 21. Di sini, awak cari faktor-faktor yang sama. Maksudnya ni lah. Faktor-faktor sepunya. Sepunya di sini bermaksud sama lah. Sama. Maksudnya cari nombor-nombor yang sama. Faktor inilah 1 dan 3. Jadi, kamu senaraikan. Faktor sepunya bagi 15 dan 21 ialah 1 dan 3. Dan faktor sepunya terbesar, nombor yang paling besar di antara 1 dan 3. Mana satu nombor paling besar? Iaitu 3. Jadi, nombor FSTB, kita kata ini FSTB. Faktor sepunya terbesar FSTB ialah 3. 3. Sebab di sini, faktor sepunya terbesar ataupun FSTB ialah faktor yang terbesar antara semua faktor sepunya. Di antara semua faktor sepunya yang awak dapat iaitu 1 dan 3, cari faktor yang paling besar, nombor yang paling besar iaitu 3. Jadi, FSTB ialah 3. Okey? Okey, kita sambung. Di sini saya ada satu contoh. Satu contoh. Pen. Okey, merah. So, di sini kita nak cari, di sini saya tunjuk faktor bagi 18, faktor bagi 24, lepas tu faktor perdana. Oh, tengok, faktor bagi 18, faktor bagi 24, kemudian cari faktor perdana bagi 18 dan 24 dan akhir sekali cari faktor sepunya dan faktor sepunya terbesar. Macam mana nak cari? Mula-mula awak senaraikan faktor-faktor bagi 18. Awak senaraikan faktor-faktor bagi 18. Macam mana nak senaraikan? Awak guna kaedah darab ataupun kaedah bahagi. Okey, kalau saya guna kaedah darab. 1 darab 18. Ini kaedah mencari faktor-faktor bagi 18. 1 darab 18, 18. 2 darab 9 ialah 18. 3 darab 6 ialah 18. Ini saya guna kaedah darab. Kalau saya nak cari faktor-faktor bagi 24 guna kaedah darab, saya ambil 1. Okey, apa darab apa dapat 24? 1 darab 24 ialah 24. 2 darab 12 ialah 24. 3 darab 8 ialah 24.
4 darab 6 ialah 24. Okey, ini sajalah. Tak ada nombor lain lah. Jadi, kita senaraikanlah. Awak tulis sini. Faktor bagi 18 ialah 1, 2, 3, 6, 9, 18. Faktor bagi 24 ialah 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 dan 24. Okey, seterusnya. Di antara semua faktor-faktor 18 yang awak nampak. Ini faktor bagi 18. Di antara, awak tengok sini. Ini faktor-faktor bagi 18. Di antara semua faktor-faktor yang ada di sini. Mana satu ialah nombor perdana? Dua kan? Dua dan tiga. Yang lain bukan nombor perdana. Sebab ini boleh bagi. 6 boleh bagi dengan 2. 9 boleh bagi dengan. Ini 6 boleh bagi 2. Boleh bagi 3. 9 boleh bagi dengan 3. Jadi 2 dan 3 sahaja. Jadi saya senaraikan. Faktor perdana bagi 18 ialah 2 dan 3 sahaja. Okey. Seterusnya, kita lihat faktor bagi 24 ada wah ramai banyak 2 4 6 8. Ada 8. Okey, so kita cari di antara semua faktor-faktor bagi 24, mana satu ialah nombor perdana? 2 dan 3 kan? Masih sama 2 dan 3. Jadi, okey, so kamu tulislah faktor perdana bagi 24 ialah 2 dan 3. Okey, lepas tu. Okey, lepas tu. Kita nak cari faktor sepunya. Awak tengok faktor-faktor bagi 18 dan faktor-faktor bagi 24. Ada tak nombor yang sama? Mana nombor yang sama? 2. Tunggu sekejap, saya tukar warna lain. Okey, jelah. So ini. Okey, tengok sini. Faktor-faktor bagi 18 dan faktor-faktor bagi 24. Di antara semua faktor-faktor yang ada di sini. Ini semua faktor-faktor yang ada. Cari nombor yang sama. 1, 1 sama. 2, 2 pun sama. 3, 3 pun sama. Lagi 6 pun sama. Oh, dah ada lah, habis lah. Jadi awak senaraikan. Faktor sepunya bagi 18 dan 24 ialah 1, 2, 3 dan 6. Dan cari FSTB. Faktor sepunya terbesar. Faktor sepunya terbesar ialah 6. So, awak cari nombor yang paling besar. Iaitu 6 lah. 6. Okey, boleh? Boleh belajar? Boleh. Boleh tak? Adakah susah? Boleh. Boleh ya? Saya takut nanti awak pening ah sebab banyak. Kenapa cikgu banyak? Ada faktor perdana, ada faktor sepunya dan faktor sepunya terbesar. Cikgu tunjuk contoh ini nak bagi kamu nampak apa perbezaan di antara faktor, faktor perdana dan faktor sepunya serta faktor sepunya terbesar. Nampak? Faktor, okey? Saya tengok contoh yang kedua. Kita tengok contoh kedua. Pen merah. Okey, di sini contoh kedua. Contoh kedua, cikgu tunjuk contoh ini sebab saya nak awak dapat bezakan apa itu faktor. Ini faktor. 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 Lepas tu, faktor perdana. Dan akhir sekali, faktor sepunya terbesar. Mula-mula awak kena, yang penting, you kena tahu cari faktor dulu. Daripada faktor-faktor, awak boleh dapat faktor perdana dan juga faktor sepunya. Awak dapatkan faktor-faktor dulu. Lepas tu daripada faktor-faktor, awak cari nombor perdana. Nombor perdana. Maka awak dapat faktor perdana. Okey, daripada faktor-faktor yang awak dapat, awak cari nombor-nombor yang sama. Nombor-nombor yang sama dipanggil faktor sepunya. Okey? Dan akhir sekali, FSTB, faktor sepunya terbesar. Maksudnya daripada semua faktor sepunya yang awak dapat, cari nombor yang paling besar. Nombor yang paling besar. So, saya terangkan sekali lagi contoh kedua ini. Okey, kita nak cari faktor-faktor bagi 35 dan 50. So, saya senaraikan. Cikgu senaraikan semua faktor-faktor bagi 35. Saya guna kaedah darab. 1 darab
35 ialah 35, lepas tu 5 darab 7 ialah 35. Yang ini 1, 5, 7, 35 ialah faktor-faktor bagi 35. Kenapa? Sebab 35 boleh bagi tepat dengan 1, 5, 7 dan 35. Hanya 4 nombor di sini sahaja. Lepas tu kita cari faktor-faktor bagi 50. Kalau guna kaedah darab, kamu apa darab sama dengan 50? Dapat 50. 1 darab 50 ialah 50. 2 darab 25 ialah 50. 5 darab 10 ialah 50. Itu saja. Jadi saya dapat 6 nombor. Ada 6. Iaitu 1, 2, 5, 10, 25 dan 50. Saya dah senaraikan di sini. Ini adalah faktor-faktor bagi 50, 1, 2, 5, 10, 25 dan 50. Mungkin ada pelajar dia tak tahu nak guna kaedah darab. Kamu boleh guna kaedah bahagi. Bahagi. Okay. Bahagi. Kalau nak guna kaedah bahagi, awak ambil kalkulator, perlu bantuan kalkulator. Awak tekan 50 bahagi dengan 50. Dapat 1. Ataupun 50 bahagi 1. Mula dengan 1. 50 bahagi 1 ialah 50. 50 bahagi 2 ialah 25. 50 bahagi 3. Kalau awak guna kalkulator tekan 50 bahagi 3 tak dapat bahagi. Awak akan dapat nombor perpuluhan. 50 bahagi 3 ialah 16.67. Tak boleh bahagi, jangan tulis skip. 50 bahagi 4 tak boleh bahagi. 50 bahagi 5. Oh, boleh. Jadi awak tulis 50 bahagi 5 ialah 10. 50 bahagi 6. Oh, tak boleh. 50 bagi 7, tak boleh. 50 bagi 8, tak boleh. 50 bagi 9, tak boleh. Oh, okey. Saya jumpa. 50 bagi 10, boleh. Tadi 50 bagi 9, tak boleh. 50 bagi 10, ialah 5. 50 bagi 11, tak boleh. Bagi 12 pun tak boleh. Kalau nak bagi 13, oh, terus bagi dengan 50. So, saya dapat. Okey. 50 boleh bahagi dengan 25. Sebenarnya, awak nampak tak ini? Ini satu, ini dan ini sama. Ni dan ini sama. Lepas tu, ini dengan yang ini sama. Maksudnya 50 bahagi 2 sama dengan 20. Adalah sama dengan 50 bahagi 50 bahagi 2 adalah sama dengan 50 bahagi dengan 25. Macam ni. 50 bahagi 2 sama dengan 50 bahagi dengan 25. Oh. Okey, so kita sambung. Tadi kita sudah dapat faktor-faktor bagi 35 dan faktor-faktor bagi 50. So sekarang daripada faktor-faktor di sini, faktor-faktor yang awak dapat, awak cari nombor perdana. Awak cari nombor perdana. So nombor perdana ialah 5, 7, di sini 2, 5. Jadi awak senaraikan faktor perdana bagi 35 ialah 5 dan 7 sahaja. Faktor perdana bagi 50 ialah 2 dan 5. Okey, daripada faktor-faktor yang awak dapat, awak cari nombor perdana. Maksudnya daripada faktor-faktor faktor bagi 3, 5, awak cari nombor perdana dapat 5, 7. Okey, daripada faktor-faktor yang awak dapat, ni faktor-faktor bagi 50. Okey, saya nampak 2 dan 5 sahaja. No, 2 dan 5 adalah nombor perdana. Jadi, faktor perdana bagi 50 ialah 2 dan 5. Dan akhir sekali, kita cari faktor sepunya bagi 35 dan 50. Jadi awak tengok nombor-nombor yang sama sahaja. Faktor sepunya maksudnya samalah. Sama. Jadi awak tengok 35 dan 50 mana nombor yang sama. Ini 1, 1. 5, 5. Ada lagi tak? Tak adalah, dua saja, iaitu 1 dan 5. Jadi, awak tulis 1 dan 5. Dan 5 ni paling besar.
Nombor lima paling besar. Kita kata ni lima ialah FSTB. Faktor sepunya terbesar. Okey, awak dapat beza tak? Faktor, faktor perdana, faktor sepunya dan faktor sepunya terbesar. Faktor, faktor perdana, faktor sepunya dan faktor sepunya terbesar. Okey. Sekarang kita lihat cara menentukan faktor-faktor, cara menentukan faktor perdana dan cara menentukan faktor sepunya. Sebenarnya ketiga-tiga ni adalah cara buat sama. Kalau kamu bahagi, kamu bahagi dan dapat nombor bulat bukan nombor perpuluhan. Maksudnya awak dapat nombor bulat, kamu cuba bahagi, ambil 36 bagi 12, dapat nombor bulat, jadi kamu kata 12 ini adalah faktor bagi 36. Begitu juga dengan faktor perdana, awak ambil 84 bahagi 2. Kalau 84 boleh bahagi tepat dengan 2, jadi awak kata 2 ini faktor perdana. Dan faktor sepunya pun sama juga. Awak ambil 24, di sini awak ambil 24 dan 36, cuba bahagi dengan 6. Kalau boleh bagi tepat dengan 6, jadi awak kata 6 ni faktor sepunya bagi 24 dan 6. Itu saja. Kamu ingat, dia boleh bahagi tepat. Bahagi tepat. Boleh bahagi tepat dengan, tepat. Boleh bagi tepatlah dan tak ada baki lah. Padam. Okey. Mengingat syarat dia boleh bagi dengan tepat. Dia boleh bagi dengan tepat dan tak ada baki. Okey, awak ingat ni saja. Jadi, sekarang kita nak tentukan faktor-faktor. Cara menentukan faktor-faktor. Tentukan sama ada 12. Kita lihat contoh yang pertama. Tentukan sama ada 12 ialah faktor bagi 36 atau bukan. Jadi, kamu ambil 36 bahagi 12. Cuba guna kalkulator, tekan 36 bagi 12 ialah 3. Oleh itu, kita kata 12 ialah faktor bagi 36. Sebab apa? Sebab 36 ni boleh bagi tepat dengan 12 dan tak ada baki. Okey, 36 boleh bagi tepat dengan 12 dan tak ada baki. Jadi, kita kata 12 ialah faktor bagi 36. Contoh kedua, kita lihat 9 adakah tentukan, kamu tengok adakah 9 ialah faktor bagi 30. Kita semak, macam mana nak semak? Awak guna kalkulator tekanlah 30 bagi 9. 30 bagi 9 ialah 30 bagi 9. Berapa 30 bagi 9? Oh, 3 point. Saya dapat. Kalkulator saya. Macam ni lah. 3.33. Ayuh, ini bukan nombor bulat. Dia tak boleh bagi. Ini 30 tak boleh bagi tepat dengan 9. 30 tak boleh bagi tepat dengan 9 sebab saya dapat jawapan ini. Nombor perpuluhan, bukan nombor bulat. Jadi, 9 ini bukan faktor bagi 30. Tadi, 36 bagi 12 ialah 3. Dapat nombor bulat. Ini nombor bulat. Betul. Yang ini nombor perpuluhan. Oh, jadi tak boleh bagi. Ini 9 bukan faktor bagi 30. Kita lihat cara menentukan faktor perdana. Awak pun macam tadi juga, dia punya syarat adalah boleh tak bahagi tepat dengan nombor yang diberi. Dan ada baki tak? Kalau tak ada baki, jadi kita kata, oh ya, ya, itu betul. Itu adalah faktor perdana. So, kita lihat macam mana nak cari faktor perdana. Awak ambil 84 bahagi dengan 2. Cuba cari titik-titik berapa? 84 bagi 2. 84 bagi 2 ialah 42. Oh, betul. Ini ialah nombor bulat. Tak ada baki. Tak ada baki. Jadi,
Dua ialah faktor perdana bagi 84. Jadi aku tulislah. Macam mana nak tulislah ayat dia? Dua ialah faktor perdana bagi 84. Macam ni saja. Soalan B pun sama. Tentukan sama ada nombor yang berikut ialah faktor perdana bagi 84 atau bukan. Tentu, maksudnya awak kena cari sama ada ini 3. Adakah 3 ialah faktor perdana bagi 84? Jadi ambil 84 bahagi 3. Cuba bagi. 84 bagi 3. Oh, dapat jawapan 28. Yeay, yeay, yeay. Ini nombor bulat. Dan tak ada baki. Maksudnya tak ada nombor, bukan nombor perpuluhan lah. Yeay. Jadi ni, 3 ialah. 3 ialah faktor perdana. Oh, faktor perdana bagi 84. Dah akhir sekali. Buat cara yang sama. Ayuh, semua ni sama. Guna kaedah yang sama. Bahagi-bahagi sahaja. 84 bagi 5. Cuba tekan. Guna kalkulator. Guna kalkulator. 84 bagi 5. Oh, saya dapat ni. Oh, jadi adakah 5 ialah faktor perdana bagi 8? Bukan. Ya. Kenapa bukan? Tak nombor perpuluhan ni bukan. Hai, bukan. 5 bukan faktor perdana bagi 84. Okey. Senang sahaja. Next, kita lihat cara menentukan. Ini jawapan dalam buku teks lah. Okey, cara menentukan faktor sepunya. Tadi awak sudah lihat cara menentukan faktor-faktor dan cara menentukan faktor perdana. Tadi awak lihat cara menentukan faktor-faktor ini. Kita guna kaedah bahagi. Kalau boleh bagi tepat dan tak ada baki, jadi awak kata oh dia adalah faktor-faktor bagi nombor-nombor contohnya 3, 6. Yang ni kamu lihat cara menentukan faktor perdana. Buat macam tadi, guna kaedah bahagi. Syarat dia kena bagi tepat, boleh bagi tepat dan tak ada baki. Sekarang, yang ni pun samalah. Kita masih guna kaedah yang sama. Cara menentukan faktor sepunya. Kita guna kaedah bahagi lagi. Ayuh, okay. Contoh 6. Tentukan sama ada 6 ialah faktor sepunya bagi 24 dan 3, 6. Jadi, awak ambil 24, bahagi dengan 6 saja. Hai, guna kalkulator lah. Kalau tak tahu nak bahagi, terus guna kalkulator. 24 bahagi 6 ialah 4. Dan ambil 36 bahagi 6. 36 bahagi 6 ialah 6. Jadi, saya dapat boleh bahagi tepat dengan 6. Dan boleh bahagi dan tak ada baki. Maksudnya 24 dan 36 boleh bagi tepat dengan 6 dan tak ada baki. Jawapan yang awak dapat bukan nombor perpuluhan. Jadi awak kata ini 6 ialah faktor perdana. 6 ialah faktor sepunya bagi 24 dan 36. Senang kan? Sangat senang. Sama-sama. Semua sama. Guna kaedah bahagi-bahagi sahaja. Kita lihat contoh kedua B. Kamu kena tentukan. Sama ada 4, ini 4. Adakah 4 merupakan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60? Jadi awak ambil jalan kerja macam ni, 30 bahagi 4. Oh, 30 bahagi 4. 30 bahagi 4 ialah 7.5. Saya dapat, kalau awak guna kalkulator dapat ini. Oh, tak dapat bahagi tepat dah. 30 tak dapat bahagi tepat dengan 4. Lepas tu saya cuba 40. Sebenarnya awak dapat jawapan ni, sudah tahu jawapan akhirnya. Awak boleh terus kata 4 bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. Tak payah teruskan. Tapi saya tunjuk jalan kerja. Awak kena buat jalan kerja. 30 bahagi 4, 40 bahagi 4 dan 60 bahagi 4. Ini saya tulis dua kali. Padam, padam, padam. Okey. 40 bahagi 4 ialah 10.
Dan 60 bagi 4 ialah 15. Okey, saya sudah dapat ini. Tak sama dengan nombor bulat. Ini 30 tak boleh bahagi tepat dengan 4. Kita dapat nombor perpuluhan. Jadi awak boleh terus kata 4 bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. Sebab 30 tak boleh bahagi tepat dengan 4. Awak tulislah 4 bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. 4 ialah faktor sepunya bagi 40 dan 60 sahaja. Okey, boleh? Adakah saya sangat laju? So, cara buat lebih kurang sama. Cara menentukan faktor, cara menentukan faktor perdana dan cara menentukan faktor sepunya adalah sama. Kamu guna kaedah bahagi sahaja. Okey, seterusnya kita lihat mencari faktor sepunya terbesar menggunakan kaedah pembahagian berulang. Maksudnya kamu bahagi secara berulang-ulang kali. Bahagi berulang-ulang kali. Contoh, ini contoh dalam buku teks. Contoh dalam buku teks awak. Tentukan faktor sepunya terbesar. Kita nak cari faktor sepunya terbesar. Tadi cikgu sudah tunjuk cara ini pelajar. Cara macam ni, cari faktor sepunya terbesar. Awak senaraikan semua faktor-faktor ini kaedah. Kaedah ini kamu senaraikan faktor-faktor. Awak senaraikan faktor-faktor 15, 21. Awak senaraikan faktor-faktor bagi 15 dan 21. Kemudian cari faktor sepunya terbesar. Kaedah ini jalan kerja dia banyak. Kenapa? Sebab kalau awak nak cari faktor sepunya terbesar, kamu kena mula dari sini. Mula dari langkah pertama. Cari faktor bagi 15, kemudian cari faktor bagi 21. Lepas tu langkah ketiga cari faktor sepunya. Dan langkah keempat awak cari faktor sepunya terbesar. Yang ini banyak jalan kerja. Kalau awak guna kaedah pembahagian berulang, dia punya jalan kerja sedikit. Kita tengok macam mana nak cari jawapan, cari FSTB guna kaedah pembahagian berulang. Contoh 8A. Saya tulis di sini. Saya tulis di tepi. Saya tulis jalan kerja di tepi. Awak dia bagi 18 dan 24. Jadi awak tulis 18, 24, koma. Macam ni. 18, 24. Okey, gariskan. Okey, kedua-dua nombor ini, awak kena bahagi dengan, maksudnya awak kena bahagikan 18 dengan 24 dengan faktor sepunya. Awak kena bahagikan 18 dengan 18, 24 dengan faktor sepunya. Ataupun macam inilah, ini 18, ini 24. Jadi nombor, kedua-dua nombor ini adalah nombor bulat. Kedua-dua nombor ini boleh bahagi dengan 2. Faktor sepunya yang kecil ialah 2. Maksudnya 18 boleh bahagi tepat dengan 2 pada masa yang sama. 24 pun boleh bahagi tepat dengan 2. Jadi pembahaginya adalah 2. 2. Tak boleh pilih nombor lain. Jangan awak masukkan 4. Tak boleh. Kenapa? Sebab kita nak cari faktor sepunya yang paling kecil iaitu 2. Jangan awak masukkan 4 lah, 5 lah. Pembahagi di sini bukan 5, bukan 8, bukan 9. 2. Sentiasa mula dengan nombor yang paling kecil. Contohnya 2, 3, 5. So, saya bahagi. 18 bahagi 2 ialah 9. Lepas tu 18 bahagi 24 bahagi 24 bahagi 2 12 20 saya rasa saya tunggu sekejap depan tunggu sekejap okey. Macam ni, supaya awak tak keliru.
Okey, macam ni. Supaya awak tak keliru. Jadi, saya tulis jalan kerja di sini. 18.24. Macam ni. Tariskan. 18 dan 24 boleh bahagi tepat dengan nombor 2. 2. Kedua-dua nombor ni boleh bahagi tepat dengan nombor 2. Kita mula dengan nombor yang kecil, 2. Kalau boleh bahagi 2, kamu tulis 2 di sini. Jadi saya ambil 18 bahagi 2. 18 bahagi 2 ialah 9. 24 bahagi 2. 24 bahagi 2 ialah 12. Seterusnya, kita teruskan pembahagian. Kita teruskan lagi. Maksudnya, kamu kena teruskan lagi. 9 dan 12 boleh bahagi dengan apa nombor lagi? Boleh tak 9 bahagi 2? Oh, tak boleh. Kenapa? Sebab dapat nombor perpuluhan. Jadi, kita cuba 3. 9 boleh bahagi dengan 3. 12 pun boleh bahagi dengan 3. Jadi, pembahagian yang paling sesuai di sini ialah 3. Jadi, saya cuba ambil 9 bagi 3 dapat jawapan 3. Kemudian, 12 bagi 3? 4 kan? Okey. Boleh tak saya teruskan lagi? Tak boleh. Kenapa? Sebab tak ada faktor lain yang boleh bagi lagi. So, kita berhenti di sini sahaja. Oleh itu, faktor sepunya terbesar ialah 2 darab 3, jawapannya lah 6. Oh, kaedah ni lebih cepat, lebih sesuai kan? Lebih mudah. Kalau awak guna kaedah senaraikan faktor-faktor, saya ikut tunjuk juga jalan kerja di sini. Kalau awak guna kaedah tadi, kaedah yang cikgu ajar tadi, awak kena senaraikan faktor-faktor 18. Faktor bagi 18. Lepas tu awak senaraikan faktor bagi 24. Kemudian cari faktor sepunya bagi 18 dan 24. Akhir sekali awak cari faktor sepunya terbesar bagi 18 dan 24. Ada dua kaedah di sini. Cikgu ajar kaedah pertama. Ini kaedah pertama. Ini kaedah kedua. Okey. So, saya lihat. Kita lihat kaedah pertama tadi. Faktor-faktor bagi 18. Awak senaraikan faktor-faktor 18. Macam mana nak cari faktor-faktor 18? Kita boleh guna kaedah bahagi. Bagi kaedah darab. Saya guna kaedah darab. Faktor-faktor 18. Faktor bagi 18. 1 darab 18 ialah 18. 2 darab 9, 18. 3 darab 6 ialah 18. Jadi, okay, so kita senaraikan di sinilah. 1, 2, 3, 6, 9 dan 18. Kemudian kita cari faktor-faktor bagi 24. Faktor-faktor bagi 24. Tak boleh padam. Kita cari faktor-faktor bagi 24. Faktor-faktor bagi 24. 1 darab 24 lagi 2 darab 12. Lepas tu 3 darab 8 dan 6 darab 4 darab 6. Itu saja. Jadi saya senaraikan semua faktor-faktor 24 iaitu 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 dan 24. Kita sudah berjaya mencari faktor bagi 18 dan faktor bagi 24. Daripada semua faktor-faktor yang awak dapat di sini, cari faktor sepunya. Mana faktor sepunya? Faktor sepunya ialah faktor-faktor yang sama. Faktor-faktor yang sama. Saya nampak ada nombor 1, 1. Faktor-faktor yang sama. 2, 2. 3, 3. 6, 6. Ada 4 nombor iaitu 1, 2, 3 dan 6. Akhir sekali, daripada semua faktor sepunya yang awak dapat, mana satu nombor paling besar? 6 kan? Jadi jawapan dia 6. Awak banding, awak tengok.
Oh, cuba banding kaedah pertama dengan kaedah kedua. Awak rasa kaedah mana satu lebih senang? Kalau awak rasa kaedah pertama lebih senang, awak boleh guna kaedah pertama. Kalau awak rasa kaedah kedua lebih senang, awak boleh guna kaedah kedua. Kaedah pertama, jalan kerja banyak. Awak tengok banyak jalan kerja. Baru dapat jawapan 6. Kaedah kedua, oh, sikit jalan kerja, dapat jawapan juga. Okey. So, kita sambung. Yang ni. Okey. Sendiri. Okey, kita cuba mencari-cari faktor sebutnya terbesar FSTB. Cari FSTB bagi 36, 60 dan 72. Jadi, awak guna kaedah pembahagian berulang. Awak tulis 36, 60, 72. Kita gariskan macam ni. Kita semak. Ketiga-tiga nombor boleh bahagi tepat dengan 2. Sentiasa mula dengan pembahagi ni. Pembahagi ni sentiasa mula dengan nombor yang kecil iaitu 2. Kalau tak boleh bagi 2, awak cuba bagi dengan 3. Kalau tak boleh bagi 3, awak cuba bagi 5. Jangan ambil nombor yang 4, tak boleh. Tak boleh bagi, ada pelajar tulis dengan 4, tak boleh. Awak kena bagi dengan nombor perdana sahaja. Nombor pembahagi ni, pembahagi ialah nombor perdana. Iaitu 2, 3, 5, 7. Biasanya nombor 2 dan 3. Nombor yang paling popular. Jadi 36 bahagi 2. 36 bahagi 2 ialah 18. 60 bahagi 2 ialah 30. 72 bahagi 2 ialah 36. Kenapa saya tahu semua nombor ini boleh bahagi tepat dengan 2? Sebab semua nombor yang ada di sini adalah nombor bulat. Nombor bulat boleh bagi tepat dengan 2. Sekarang saya cuba lagi. 18, 30 dan 36 boleh bagi tepat dengan 2. Saya bagi 18 bagi 2, 9. 30 bagi 2, 15. Awak guna kalkulator tekan 30 bahagi 2. Jawapan 15. Kemudian guna kalkulator tekan 30 bahagi 2, 36 bahagi 2. 36 bagi 2, 18. Sekarang, saya masih boleh teruskan pembahagian. Maksudnya, kita masih boleh teruskan lagi. Boleh bahagi ketiga-tiga nombor boleh bahagi dengan 3. Sebab ini nombor 9 boleh bahagi 3. 15 pun boleh bahagi tepat dengan 3. 18 pun boleh bahagi tepat dengan 3. So, 9 bagi 3, 3. 15 bagi 3, 5. 18 bagi 3, 6. Siap. Tak boleh bagi, tak boleh teruskan lagi ya. Tak boleh teruskan lagi sebab 3, 5 dan 6 ni tak ada faktor lain yang boleh bagi lagi. So, jawapan FSTB ialah ambil pembahagi yang awak dapat tadi. Pembahagi ialah 2 darab 2 darab 3. Yang ni, 2 darab 2 darab 3. Ambil 2, 2, 3. 2 darab 2 darab 3 iaitu 2 darab 2 ialah 4. 4 darab 3, 12. Jawapannya 12. Okey, jawapannya 12. So, ini latihan untuk awak hari ini. Okey, so, pelajar awak keluarkan buku awak, buku tulis awak. Salin, salin sekarang. Kita buat sekarang, hari ini ialah apa hari bulan? 19 lah. Jumaat. Kita buat bersama-sama sekarang. Salin soalan, salin sekarang. Saya bagi masa 1 minit salin soalan satu sahaja.
Siap, sudah selesai soal satu. Dah siap pelajar? Nombor satu saja. Dah. Okey, so nombor satu. Tentukan sama ada setiap nombor yang berikut ialah faktor bagi nombor dalam tanda kurungan atau bukan. Jadi, tadi cikgu sudah ajar cara menentukan faktor-faktor, cara menentukan faktor perdana dan cara menentukan faktor sepunya. Kita guna kaedah bahagi sahaja, bahagi dan dia kena dapat jawapan nombor bulat. Nombor bulat maksudnya boleh bahagi tepat, tak ada baki. Boleh dibahagi dengan tepat dan tak ada baki ya. Boleh dibahagi dengan tepat dan tidak ada baki. Dia punya syaratlah pelajar. Oh, ingat tak? Okey, tadi cikgu sudah ajar ni pelajar cara menentukan faktor-faktor, cara menentukan faktor perdana dan cara menentukan faktor sepunya. Kita guna kaedah bahagi sahaja. So, yang ni macam mana nak buat? Kita ambil. Oh, mungkin awak keliru ah. Cikgu kata bahagi ya. Apa bagi apalah saya tak tahu. Ambil nombor yang besar bagi nombor yang kecil lah. Okey, nombor yang besar bagi nombor yang kecil. Jadi 40 bagi 12. Awak cuba bagi. Apa jawapan? 40 bagi 12. Oh, saya dapat nombor perpuluhan lah. Jadi adakah 12 merupakan adakah 12 ini faktor bagi 40? Apa tak? Kita bahagi yang ambil nombor besar. Faham? 40 awak tekan kalkulator. 40. Ayuh, 40 bahagi 12. Dapat, saya dapat 3.33. Jadi, apa jawapan? 12 bukan, awak kata 12 bukan faktor bagi 40. Okey, yang ni. Saya rasa awak boleh buat sendirilah. Ambil nombor besar bagi nombor kecil. 50 bagi 5. 50 bagi 5. Titik-titik. Tak ada kalkulator. Titik-titik-titik. Berapa? 50 bagi 5. Titik-titik-titik. 10. Jadi, ini adalah faktor. 5 adalah faktor bagi 50 lah. Tulislah. 50 ialah. Tulis sendirilah. Awak tulis sendiri. Jangan saya tulis. Saya tak ada tempat nak tulis. Ini bukan. So, saya pangkah. Ini ya. Saya tik. Okey, ini ya. Saya tik. Awak tulis. 5 ialah faktor bagi 50. Tulis sendiri. Sudah. Okey. C. Guna kalkulator tekan. Ambil nombor besar 24 bagi 8. Saya dapat berapa? 3. Adakah ini nombor bulat? Ya. Yeah. Oh, 24 boleh bagi tepat dengan 8. Jadi, awak kata, oh, 8 adalah faktor bagi 24. Tulis ayat penuh. Jangan macam jangan buat macam cikgu. Jangan ikut macam cikgu tik tik tik. Cikgu tak ada tempat tulis. Awak tulis ayat penuh. 8 ialah faktor ataupun 8 merupakan faktor guna ayat yang cantik-cantik. 8 ialah faktor bagi 24. Sudah. Cuba sikit. Okey, kita sambung. D. Sudah. Ayuh, awak tekan. Guna kalkulator ni. 90 bagi 6. 90 bagi 6. Oh, 15. Jadi, tik.
6 ialah, tulislah 6 ialah faktor bagi 90. Tulis ayat-ayat yang penuh. Saya tak ada tempat tulis, awak guna ayat penuh. Tulis 6 ialah faktor bagi 90. Macam ni. Okey. C pun sama. 8 ialah faktor bagi 24. Ni B. 5 ialah faktor bagi 50. 12 bukan faktor bagi 40. Sudah? Kalau sudah, kita sambung soalan kedua. Soalan kedua. Salin soalan kedua. Sudah, belajar. Belajar cepat sikit. Nombor dua, salin soalan. Senaraikan semua faktor bagi setiap nombor yang berikut. Cari faktor-faktor bagi 15. Kalau saya guna kaedah darab, dia macam ni. 1 darab 15 ialah 15. 3 darab 5 ialah 15. Jadi faktor-faktor bagi 15 ialah 1, 3, 5 dan 15. Macam ni. 1, 3, 5 dan 15. Kalau awak tak suka guna kaedah darab, boleh guna kaedah bahagi. Macam ni, 15 bahagi 1, 15. 15 bahagi 2, tak boleh bagi. 15 bahagi 3, 5. 15 bahagi 4, tak boleh bagi. 15 bahagi 5, tak boleh. 15 bahagi 5 boleh, boleh, boleh. 15 bagi 5 ialah 3. Okey, dah sekali 15 bagi 15. 1. Jawapan ialah 1, 3, 5, 15. Okey, soalan seterusnya. Dah salin belajar? Siapa belum? Sudah? Soalan 2A sudah? Belum siap? Dah. Boleh saya sambung B? Cepat sikit. Salin jawapan saja. Kalau pelajar dah siap, boleh cuba cari jawapan. Soalan 2B. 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 Cari faktor-faktor bagi 32. Faktor-faktor bagi 32. Awak boleh guna kaedah darab ataupun guna kaedah bahagi. Ada setengah pelajar suka guna kaedah darab, ada setengah pelajar suka guna kaedah bahagi. Kalau awak rasa awak lemah sifir, guna kaedah bahagilah. Guna kalkulator tekan. Okey, apa jawapan? Kalau saya guna kaedah darab. 1 darab 32 ialah 32. Berapa? Apa darab apa sama dengan 32? 2 darab 16 ah. 18, 16. 16 darab 2. Lepas tu. 3, 4. 4. 4 darab 8, 32. 5, tak ada, 6. 2. 2 sajalah, ini saja. Kalau awak guna bahagi, kaedah bahagi, macam ni awak tulis 32
bahagi 1 dapat 32. 32 bahagi 2. 16. 32 bahagi 3. Tak boleh bahagi. 32 bahagi 4. Lepas tu, 32 bahagi 5. Tak boleh bahagi. Tak boleh. 32 bahagi 6. Tak boleh. 32 bahagi 7. Tak boleh. 32 bahagi 8. 84. 32 bahagi 4 sama dengan 32 bahagi 8. Sama. 32 bahagi 9. Tak boleh. 32 bahagi 10. Tak boleh. 32 bahagi 11. Tak boleh. Oh, okey. Tinggal 32 bahagi 32. Dan 32 bahagi 16. Okey, mungkin awak tanya saya, cikgu, cikgu. Kalau saya dah tulis, 32 bahagi 2, perlu tak saya tulis 32 bahagi 16? Yang ni, ni sebenarnya sama. Kalau awak dah tahu, okey, ini 32 bahagi 2 sama dengan 16 dan 32 bahagi 16 sama dengan 2. Sebenarnya sama. Kalau awak mungkin ada setengah pelajar, dia nak skip. Apa maksud saya kata skip? Dia buat sampai sini je. Kotak ini, tengok kotak ni. Pun betul. Faham? Maksudnya awak kena ambil nanti faktor-faktor bagi 32 ialah 1, 2, 4, 8, 16, 32. Pun boleh. Macam ni lah. Belajar awak ambil 1, 2, 4, 8, 16 dan 32. Macam ni pun boleh. Okey. Jadi faktor-faktor bagi 32 awak senai kan. Faktor-faktor. Saya tak ada tempat tulis. Faktor bagi 32 ialah senaikan. Biasanya kita susun ikut urutan dari kecil hingga besar. 1, 2, 4, 8, 16 dan 32. Macam ni. 2C. Dua C, okay, dua C. Cari faktor-faktor bagi 40. Faktor-faktor bagi 40 ialah apa darab apa sama dengan 40? Apa darab apa 40? Satu darab 40 ialah 40. Dua darab 20 ialah 40. Tiga tak ada, empat lah. Empat darab 10 ialah 40. 5 darab 8 ialah 40. Yang ni kaedah darab. Kita guna kaedah darab cari jawapan. Kalau awak tak faham kaedah darab, awak boleh cuba guna kaedah bagi. Bahagi saya tunjuk di sebelah kiri. Kalau kaedah bahagi, 40 bahagi 1, 40. 40 bahagi 2, dapat 20. 40 bahagi 3, tak boleh bahagi. 40 bahagi 4, 10. 40 bahagi 5, tak ada tempat tulis. 40 bahagi 5, 8. 40 bahagi 6, tak boleh. 40 bahagi 7, tak boleh. 40 bahagi 8, sama dengan 40 bahagi 5. Jadi saya dah dapat jawapan. Jawapan dia adalah 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 dan 40. Awak tulis jawapan dia. Faktor-faktor bagi 40. Faktor-faktor bagi 40 ialah 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20, 40. Soalan 2D, cari faktor-faktor bagi 48.
Okey, berapa darab, apa darab apa sama dengan 48? Satu darab 48 lagi ni. Satu darab 48. Lepas tu dua darab 24. Lepas tu tiga darab 16. Lepas tu empat darab 12. Lepas tu, oh yo, banyak. Enam darab 8. 48. Macam ni lah. Ni sahaja. Kalau awak guna kaedah bahagi, awak ambil 48 bahagi 1. Lepas tu 48 bahagi 2. 48 bahagi 3. 48 bahagi 4. 48 bahagi 6. Dah dapat jawapan? Senaraikan semua-semua faktor yang ada di sini. Faktor-faktor bagi 48 ialah 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 dan 48. Sudah, pelajar dah siap. Dah. Sudah. Kalau sudah, kita sambung latih diri 2.1C. Latih diri 2.1C. Cepat sikit, pelajar. Salin soalan 1, tentukan sama ada nombor yang berikut ialah faktor sepunya bagi senarai nombor dalam tanda kurungan. Yang ini kita nak menentukan cara, kita guna kaedah yang saya ajar tadi, cara menentukan faktor sepunya. Awak bahagi, ambil 12, 24 dan 42 bahagi dengan 6. Dan semak jawapan yang awak dapat. Kalau dapat semuanya nombor bulat, maksudnya 12, 24 dan 42 boleh bahagi tepat dengan 6, maka awak boleh kata 6 adalah faktor sepunya. 6 merupakan faktor sepunya bagi 12, 24 dan 42. Okay, so sini, delete semua supaya awak nampak. Ni, kita guna kaedah bahagi. Latih diri 2.1C. Cari, tentukan sama ada. 6, adakah 6 ini faktor sepunya bagi 12, 24 dan 42? Cara penyelesaian awak guna 12. Mungkin awak tanya cikgu. Cikgu kata bahagi. Nah, saya tak tahulah apa nombor bagi apa nombor. Awak ambil nombor besar. Bagi nombor kecil lah. 12 bagi 6. Dapat 2. 24 bagi 6. 4. 42 bagi 6. Berapa? 42 bagi 6. Oh, boleh bagi lah. Dapat 7. Jadi, yeay.
6 ialah faktor, awak tulislah maka dot dot dot. Apa maksud 3 titik ni? 3 titik ni bermaksud maka. Maka 6 ialah faktor sepunya bagi 12, 24, 42. Macam ni. Jawapannya, ini ayat ni adalah ayat yang awak tulis adalah jawapan. Jalan kerja, ini jalan kerja. Ini jawapan. Ini jalan kerja. Belajar dalam exam, perlu ada jalan kerja. Jangan awak tak bagi jalan kerja. Bukan dalam exam saja. Untuk semua latihan matematik yang awak buat, tolong tunjuk jalan kerja. Okey, soalan 1B. Kita sambung. Kalau awak boleh buat, cuba buat sendiri. Guna kalkulator saja. Tekan-tekan terus dapat jawapan. Adakah 8 faktor sepunya bagi 8, 8, 32 dan 72? Siapa sudah dapat jawapan? Ya atau bukan? Ya atau bukan? Adakah 8 faktor sepunya bagi 8, 32 dan 72? Ya atau bukan? Ya. Ya, ha, pandai. Ya. Macam mana saya boleh tahu? Ya, jawapannya ya. Sebab 8 boleh bagi dengan 8, 32 boleh bagi tepat dengan 8 dan 72 pun boleh bagi tepat dengan 8. Jadi jawapannya ya, ya, ya. So, saya tunjuk jalan kerja macam ni. Ambil 8, bagi 8. 1 dapat jawapan. 32 bagi 8. 4. Lepas tu, 72 bagi 8. Tulis 72 bagi 8. 9. Oh, ya. Yeah. 8 ini, nombor 8 ni adalah faktor sepunya bagi 8, 32 dan 72. Tulis jawapan awak. Ayat penuh. Saya nak ayat penuh. Tulislah 8. Maka 8 ialah faktor sepunya bagi 8, 32, 72. Wah. Siap. Okay, C. Saya tengok C, saya sudah tahu jawapan. Tak payah kira, saya tengok saya sudah dapat jawapan. Kenapa? Saya tengok C, saya sudah tahu jawapan. Tak perlu kira, saya tengok terus saya tahu. Sebab 20, oh tengok nombor 20 ni. 20 tak boleh bagi tepat dengan 3. Nanti awak cuba tekan 20 bagi 3. Dapat jawapan nombor perpuluhan. 20 bagi 3 ialah 6.666667. Jadi, tak perlu kira saya tengok, saya sudah tahu jawapan dia. 3 bukan faktor sepunya. 3 bukan faktor sepunya bagi 12, 18 dan 20. Okey. Saya tunjuk jalan kerja 12 bagi 3. 4. 18 bagi 3, 6. 20 bagi 3, ni 6, 6, 6, 6, 6, 6, 7. Jadi 6, 7. So, tulislah. 3 bukan. Kena tulis perkataan bukan. Jangan tulis, oh, semua tulis faktor sepunya, faktor sepunya. Ini bukan, jangan tulis. Awak kena tulis bukan. Bukan faktor. Faktor, jangan tertinggal perkataan bukan. 3 bukan faktor sepunya bagi 12, 18 dan 20. Siap. Senanglah. Aduh, senang. 2. Soalan 2. Salin soalan 2. Haha, yang ni cari faktor sepunya. Maksudnya, you kena senaraikan faktor-faktor dahulu. Lepas tu, daripada semua faktor yang awak dapat, cari nombor yang sama. Maksud cari faktor-faktor yang sama. Nombor yang sama. Okey, salin soalan 2.
Sudah, nombor dua, soalan dua. Okey, soalan 2A, mula-mula kalau nak cari faktor sepunya, awak perlu ada faktor-faktor dahulu. Kalau tak ada faktor-faktor, macam mana nak cari faktor-faktor sepunya? Jadi, awak kena cari faktor-faktor dahulu. Dalam bab ini, awak perlu tahu mencari faktor. Kalau tak tahu nak cari faktor, awak tak boleh cari faktor sepunya terbesar. Kita senaraikan faktor-faktor bagi 12. Faktor-faktor bagi 12. Cari faktor-faktor bagi 12. Siapa sudah dapat jawapan? Lepas tu awak cari faktor-faktor bagi 30. Kemudian baru awak cari faktor sepunya. Okey. Saya tunggu jawapan awak. Siapa sudah dapat faktor-faktor bagi 12? Awak guna kaedah darab, kaedah bahagi, cari faktor-faktor bagi 12. Siapa sudah dapat jawapan? Faktor-faktor bagi 12. Saya suka guna kaedah darab. Satu darab 12. Apa darab apa 12? Satu darab 12 ialah 12. Kemudian, dua darab 6. 12 lagi. Tiga darab 4 ialah 12. Kalau awak guna kaedah bahagi, awak guna kalkulator, tekan 12 bahagi 1. Mula dengan 1. Pembahagi ni mula dengan 1. Dapat 12. Kemudian 12 bahagi 2. 6. 12 bahagi 3. 4. 12 bahagi 4. Sama dengan 12 bahagi 3. Jadi saya boleh berhenti di sini sajalah. So, maka faktor-faktor bagi 12 ialah 1. 2. 3, 3, 3, 4, 6, dan 12. Seterusnya, kita cari faktor-faktor bagi 30. Faktor bagi 30. 1 darab 30 ialah 30. 2 darab 15 ialah 30. Awak mula dengan 1. Kemudian awak cari apa nombor darab 1 dapat 30. 1 darab 30, 30. Kemudian kita sambung dengan 2. Ambil 2. Oh, apa nombor darab dengan 2 dapat 30? 2 darab 15 lah. 2 darab 15, 30. Lepas tu kamu sambung dengan 3. 3 darab apa nombor ialah 30. 3 darab 10 ialah 30. Kemudian kamu sambung nombor 4. Ada tak apa-apa nombor darab 4 boleh dapat 30? Ada tak? Kalau tak ada, kita sambung lagi nombor 5. 5 darab apa nombor dapat 30? 5 darab 6 lah. Lepas tu kita sambung 6. Oh, 6 darab 5, 37. 7, sifir 7. Fikir sifir 7. Oh, tak ada. Sifir 8, tak ada. Sifir 9, tak ada. Okey, itu je lah. Saya dapat ni. Kalau awak tak suka kaedah darab, guna kaedah bahagi. Tekan 30 bagi 1, 32 bagi 2, 30 bagi 3, 30 bagi 5 dan seterusnya. Jadi saya senaraikan semua faktor-faktor yang saya dapat iaitu 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 dan 30. Faktor sepunya ialah awak tengok nombor-nombor yang sama. Cari. Oh, jumpa. 1, 1 dan 1, 2, 2. Lepas tu ada 3.
Dan 6. Empat nombor sahaja. Ini 1, 2, 3 dan 6 dipanggil faktor sepunya bagi 12 dan 30. Kenapa? Sebab 12 dan 30 boleh bahagi tepat dengan 1, 2, 3 dan 6. Okey. Ini soalan 2A, jawapan 2A. Lepas tu 2B, 2C awak cuba buat sendiri. Cuba buat sendiri. Kita sambung soalan 1, saya tunjuk soalan 1 dari latih diri 2.1D. Hijau ungu. Okey. Kita lihat latihan diri 2.1D soalan 1 dengan menggunakan kaedah yang sesuai. Cari faktor sepunya terbesar. Di sini, dia tak senaraikan kaedah apa yang perlu digunakan. Tapi kalau awak suka guna kaedah yang pertama, apa maksud kaedah pertama? Cikgu ajar guna kaedah senaraikan faktor-faktor daripada faktor-faktor yang kamu senaraikan, awak cari faktor sepunya terbesar. Kalau awak guna kaedah pembahagian berulang, awak kena buat macam ni, pelajar. 2448 bagi 2, 12, ini 24, kemudian bagi dengan 2 lagi, kemudian bagi dengan 2 lagi. Oops, tak ada tempat tulis. So, sini saya tulis mana? Empat puluh lapan bagi dengan 2. Lapan ni 12. 24 bagi 2 ialah 12. 48 bagi 2 ialah 24. Lepas tu 12 dan 24 masih boleh bagi dengan 2. Dapat 6. 12. Kemudian kita masih boleh bagi dengan 2. Dapat 3. 4. Dan kita berhenti di sini. Tak boleh teruskan lagi. Kenapa? Sebab 3 dan 4 tak ada faktor sepunya. So, FSTB faktor sepunya terbesar. Faktor sepunya terbesar ialah 2 darab 2 darab 2. Dapat jawapan 2 darab 2, 4. 4 darab 2, 8. Awak cuba buat soalan 1B, 1C dan juga soalan 2B, 2C dari latih diri 2.1C. Cikgu sudah bantu awak banyak, jadi awak perlu buat sendiri juga. Awak perlu buat sendiri. Cuba buat latih diri 2.1C, soalan 2B dan 2C. Awak guna kaedah yang saya tunjuk di sini. Awak senaraikan faktor-faktor, kemudian cari faktor sepunya. Latih diri 2.1D, soalan 1B dan soalan 1C. Awak boleh guna apa kaedah yang awak suka. Kalau awak nak mudah, simple, guna kaedah ini, pembahagian berulang untuk cari FSTB. Okay.